Raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen adalah sistem terbaik bagi Malaysia. Kuasa yang diberikan kepada raja itu di luar pagar politik dan pimpinan politik bertindak di dalam pagar politik. Ia seolah-olah terasing tetapi bertujuan sama. Ini yang menjadikannya ia sistem terbaik. Kita faham cirinya ialah raja berperlembagaan, raja yang bertindak atas nasihat. Tetapi semua kita juga maklum bahawa raja-raja dalam negara kita ini mempunyai kuasa budi bicara atau diistilahkan sebagai discretionary powers, reserve powers dan prerogative of the raja. Inilah istilah-istilah yang membezakan antara raja bertindak atas nasihat dan raja yang mempunyai kuasa budi bicara. Kuasa budi bicara ada dalam perlembagaan kita bahawa raja ini boleh bertindak tanpa nasihat atau tanpa menerima nasihat. Ramai orang faham bahawa raja ini hendaklah bertindak atas nasihat. Saya perlu betulkan kefahaman yang tidak tepat itu. Raja bertindak atas nasihat atas sesetengah perkara. Raja boleh untuk tidak mendengar nasihat, tidak menerima nasihat, tidak mencari nasihat dalam sesetengah perkara. Perkara 40 dalam bracket 2, yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa budi bicara dalam melantik Perdana Menteri. Siapa yang raja boleh lantik? Dia hendaklah orang yang pada hemat baginda mungkin mempunyai sokongan atau kepercayaan majoriti. Maknanya tidak memerlukan nasihat. Pada hemat baginda, pada fikiran baginda, seorang ini mempunyai kepercayaan majoriti. Perlembagaan kita tidak menyatakan hemat baginda itu perlu diperiksa oleh parlimen. Tentang pembubaran dewan, banyak silap faham dalam khalayak bahawa apabila berlaku kesukaran menentukan kepercayaan majoriti, contoh yang paling ketara dalam bidang perundangan ialah dalam kes 2008 di Perak, itu sangat jelas. Apabila Menteri Besar memohon kepada almarhum Tuanku Sultan untuk membubarkan dewan, maka almarhum Tuanku Sultan enggan membubarkan dewan. Itu adalah kuasa budi bicara Tuanku. Sebab perlembagaan menyatakan atas permintaan pembubaran dewan, yang di-Pertuan Agong boleh tidak memperkenalkan. Dia tidak menggunakan perkataan nasihat. Dia bukan nasihat. Tetapi perkataan yang digunakan dalam perlembagaan kita tentang pembubaran dewan ialah permintaan untuk membubarkan dewan. Maka ia bukan nasihat. Ia adalah kuasa budi bicara. It's a request for dissolution. It's not an advice for dissolution of parliament. Itu bezanya. Jadi ini menunjukkan kuasa itu adalah kuasa raja dan pimpinan politik hendaklah berhati-hati menjaganya. Kemudiannya, tanggungjawab raja atas kuasa budi bicara ini hendaklah berlaku adil dan mendukung amanah menjaga kedaulatan negara.